Kerajaan hari ini mengumumkan peruntukan 20 bilion ringgit sebagai usaha terbaru memulihkan ekonomi negara dan rakyat yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Perdana Menteri Muhyiddin Yassin berkata program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi, Pemerkasa, membabitkan suntikan fiskal 11 bilion ringgit oleh kerajaan. Program ini akan menumpukan kepada 20 inisiatif. Antara inisiatif itu ialah penerima bantuan prihatin rakyat yang mempunyai anak bersekolah akan menerima subsidi RM300 untuk pembelian telefon pintar atau peranti baharu. Selain itu, bantuan tunai sekali bayar RM500 kepada golongan B40 yang kehilangan pendapatan akan dibayar pada Jun. Manakala bayaran tambahan RM500 kepada penerima BPR berpendapatan RM1,000 ke bawah akan juga dibayar pada Jun. Sementara itu, pesakit COVID-19 daripada golongan B40 yang menjalani kuarantin di rumah akan dibayar RM50 sehari selama 2 minggu.